welcome back to my channel. Hari ni Iema akan share dengan anda macam mana cara Iema buat contouring. So jom tengok video Iema sampai habis. Okay? Mesti anda nak tahu kan contouring ni apa sebenarnya. Okay, contouring ni sebenarnya dia akan bagi dimension pada kulit wajah anda. So hari ni Iema akan fokus macam mana nak bagi dimension dekat kulit wajah anda ni. Okay. So contouring terbahagi kepada dua lah. Iaitu kita akan buat shading. Shading ni dia macam kita nak bagi dia bayang-bayang dekat wajah kita. Sebab tu dia ada dimension. Okay. And dia akan nampak lebih cekung, dia akan nampak lebih dalam. Itulah fungsi shading. So jom kita start. Baik, so untuk makeup, memang ini adalah palette makeup Iema and dia sangat-sangat lengkap. So kat sini Iema akan pakai untuk contouring adalah colour brown ni. Nama dia colour cocoa. Okay, so Iema akan gunakan colour ni untuk buat shading pada wajah Iema. Jom. Alright, by the way, Iema nak tunjuk dengan anda Iema akan gunakan sebelah lain, okay? Sebab Iema nak anda tengok apa perbezaannya bila anda gunakan teknik yang betul untuk buat shading, okay? So, pernah tak bila anda buat shading tu, anda buat macam ni? Dan anda shading, pernah tak buat? Sebab Iema pernah. So, Iema nak tunjuk dengan anda apa beza dia kalau buat teknik macam tu and teknik yang lain pula. So, jom kita start. Okay, sebelum tu Iema akan share sikit. Okay, ini adalah cheek brush and memang ada fungsi untuk contouring. Sebagai contoh untuk buat shading, Iema akan gunakan brush blusher ni juga ataupun cheek brush ni, tetapi dia ada dia punya teknik ni lah. And kalau anda nampak dia ada lekuk. Kat sini dia ada lekuk. So tujuannya adalah untuk kita buat shading, untuk kita letak kita punya ibu jari. Okay, so kita just kedepankan and kita boleh ambil kita punya colour, kita punya shading and kita boleh start untuk shading. Bila anda buat shading, biasanya bila anda ambil colour anda, and pastikan anda kena tepuk dululah. Tepuk dulu dekat belakang tangan supaya dia punya excess tu dia akan jatuh. Okay, sebab kita tak nak ada tumpukan yang macam tak cantik lah. Okay, so first Iema akan tunjukkan biasanya sebelum ni lah Iema pernah lah guna teknik yang macam ni and then buat shading kan. So jom kita start. Okay, so contoh gunakan teknik macam ni. Okay, contoh nampak tak? Okay, so yang ini biasanya kita akan blend lah. Blendkan dia ke arah atas. And ada juga yang akan buat di sini, di jawline dan juga di dahi. Okay, so anda boleh nampak okay, di dahi, sini, di pipi dan juga di rahang. Okay, so yang kedua Iema nak tunjuk dengan anda teknik ni. Anda tengok apakah perbezaan dia dengan yang sebelah sini. Jom. So anda punya shading ni daripada sini, okay, daripada anda punya hairline kat sini, okay, betul-betul atas telinga anda sampai cheekbone ni sahaja. And dia mestilah antara tengah-tengah anda punya hidung dan juga mulut. Okay, so anda tak perlu pun nak buat macam tu. Okay, so dia lagi simple. Alright. And then untuk anda punya dahi, okay, dahi ni sebenarnya anda kena buat betul-betul dekat anda punya hairline. Dekat sini. Betul-betul dekat sini. Hairline anda sini. Okay. So nampak tak beza dia? Okay. And untuk anda punya jawline, pastikan anda kena buat di bahagian sini. Betul-betul bawah anda punya jawline. Betul-betul di bawah garisan. Okay. Untuk ini adalah teknik yang lebih tepat lah untuk nampak lebih wow pada wajah anda. Okay. Betul-betul dekat bawah dia. Compare dengan ni dia macam atas sikit kan. Ni betul-betul dekat bawah anda punya jawline. Okay. Then kita boleh blend. Right.
Alright, so nampak tak beza? Saya tengok ni macam ya Allah. Macam kena tumbuk pun ada juga, macam lebam pun ada juga kan. So kat sini nampak macam lebam kan. So kalau anda tak nak nampak lebam, so better anda dekatkan dengan anda punya hairline. Okay, anda punya shading tu dekatkan dengan hairline, so dia lagi nampak wow lah, nampak lagi cantik. And then anda punya shading dekat sini pastikan jangan sampai ke mulut. Okay, nampak tak beza dia? Nampak lagi cantik kan? So kat sini kalau anda tengok just sampai anda punya cheekbone sahaja, then stop sampai situ sahaja. Okay, beza kan? Oh my god. Pelik kan? Okay, and then dekat bawah ni pula pastikan janganlah atas sangat. Pastikan kan pelik ni atas sangat ni. So kita just letak betul-betul dekat kita punya jawline sini, and then kita just dab. So anda suka yang mana? Okay, so kalau macam Iema memang prefer yang ni lah. Ni lagi cantik lah bagi Iema, lagi nampak wow dia punya hasil dia. Okay, so anda boleh try. Anda boleh try sebab untuk makeup ni dia sebenarnya tak ada salah betul. Cuma bila teknik anda tu anda memang tepat, so dia akan nampak lebih wow lah. Sebagai contoh. Okay, so Iema harap membantu anda untuk buat shading. Okay, untuk anda buat shading so lebih jelas lah. Okay, so selamat mencuba. Okay, so sekiranya anda suka video ni, jangan lupa untuk like, share and turn on button notification. And jangan lupa untuk subscribe Amara Beauty Official dalam 3 saat. 3, 2, 1, subscribe. Bye.